step 3 ialah website. Kalau saya kata website, perkara pertama yang ramai yang fikirkan ialah website besar-besar tu. E-commerce store, portal dan sebagainya. Bukan maksud itu. Website ni hanya untuk illustrate, untuk explain bahawa you perlu memerlukan sesuatu di internet. Sesuatu ni ialah website. Tanpa website, tak ada siapa lah yang boleh nampak offer you. Faham tak? Macam kat offline ni kan, kalau you tahu siapa yang nak jual, you ada benda nak jual, tapi tak mau buka kedai. Tak ada kedai, macam mana orang nak mai? Kalau lah buka kafe kan, ada makanan best-best semua, ada tahu siapa yang nak suka makan. Tapi tak ada kafe. Macam mana mereka nak mai makan? Baliklah. Habis website ni beribadat macam tu. Kena ada website. Kena faham tu. Tapi cara website ni kan tak semestinya anda perlu membina website sendiri. Yang ni yang penting. Maksudnya macam ni. Website ni mungkin TikTok Shop. Website ni mungkin Shopee Store. Website ni mungkin web page yang you buat sendiri. Pakai page builder macam-macam manalah you buat. Jadi dia boleh jadi macam-macam website ni. Kan? Website ni di mana audience, market akan mengetahui offer anda. Akan belajar offer anda. Di website ni, di manalah transaksi akan berlaku. Di manalah anda boleh menjual sesuatu kepada audience. Okey, sekarang ni kita nak cakap tentang website. Bagaimana nak buat website? Lupakan soalan itu buat sementara sekarang. Sebab apa yang penting bukan bagaimana nak buat website, tetapi apakah website yang market you suka mai, suka guna, suka beli. Faham? Sebab kalaulah market you ni orang yang suka beli kat Lazada, janganlah open e-commerce store sendiri. Bukalah kat Lazada. So sometimes you buat website ni, yang paling penting untuk memikirkan sebelum mula ialah conversion. Website apa yang boleh convert paling bagus bagi offer anda? Jadi, apabila kita belajar kursus-kursus ni, macam-macam lah. Sifu-sifu otak-otak ni, macam-macam cerita daripada. Dia kata, oh ini paling bagus. Hang kena buat ni, hang kena buat Shopee, hang kena buat ni, hang buat tu. Sebenarnya itu semua tak penting. Yang penting ialah anda faham ke bisnes anda sendiri. Sebab bukanlah yang funnel tu yang boleh buat you kaya. Tapi funnel yang betul, yang tepat kat you punya audience, baru you boleh jalan duit. So, macam ni kan. Conversion. Kalau saya nak jual, contohnya insurance. Insurance. Insurance bagi takaful kah kat bahasa? Betul kah? Kalau saya cakap silap, saya minta maaf in advance. Sebab saya duk translate dalam minda saya. Bukan pakai Google Translate ni. Pakai translate Patric Chan kat kepala ni. Okay, insurance boleh, takaful pun boleh. Alright, okay. Alright, kalau kita jual takaful, right? Jadi kalau kita jual takaful, kalau you pergi jumpa website designer ni, mereka akan kata, oh kami boleh buat website cantik-cantik semua, profile, best-best semua. Kemudian mereka kata 5,000 buat website. Lepas tu, kalau you tak tahu, you belilah. Tak salah. So, itu apa yang mereka rasa bahawa website tu boleh membantu bisnes takaful anda.
Tapi sebenarnya kalau you belajar internet marketing ni, belajar tentang marketing ni, kalau memahami offer, niche market dan sebagainya, cara paling betul untuk jual takafu bukan buat website. Yang penting tu ialah to generate leads. Untuk generate leads, untuk dapat lead. Lead tu panggil apa kat bahasa? Tolong letak kat komen saya. Lead. Lead. L-E-A-D. Jadi kalau kita nak buat lead, web page pun boleh dah. Kalau boleh, web page yang lagi simple, lagi bagus. Jangan terlalu banyak benda. Benda-benda banyak berlungguk tu kat sana sini. By the way, berlungguk, adakah perkara tu untuk orang kat luar Pulau Pinang? Berlungguk tu kira banyak-banyak tak tahu. Kadang-kadang pakai perkataan I pun tak tahu wujud tak wujud. Okey, tak apa. Ish, susah ni tak apa. Okey, ada lungguk lungguk. Okey, berlungguk Okey. Okey, so tak payah berlungguk konten semua. Hanya konten yang straightforward saja. So, perkara yang penting tu ialah tu generate leads. Buat lead tu, tangkap lead. Lead ni macam database lah. Tangkap database, kemudian buat follow up marketing. Follow up marketing ni yang akan close the sale. Sebab kalau nak jual takafu ni, insurans ni, adalah sesuatu produk yang personal. Perlu human touch. Mereka tak mau beli dari mesin. Adalah mungkin sekarang ni ada orang beli kat website. Tapi I ni old school lah, old fashion sikit. Kalau I nak beli insurans, I kena jumpa. Orang tu kena tengok muka dia. Ni scammer tak scammer ni? Kena tengok muka ni dia ni boleh standby kat I ke? Kita kena tengok tu. Barulah saya beli insurans. So, kalau kita memerhati dari situasi ini, anda akan faham bahawa website ini tak kisah website apa, dan there is no such thing as satu website yang akan tepat kepada bisnes anda. Memahami bisnes anda di mana anda memahami website apa yang diperlukan. Okey? Kalau jual barang fizikal, macam saya katakan tadi, mungkin pakai Shopee Store, habis. Atau mungkin pakai TikTok Shop saja pun boleh. Kalau audience ni semua kat TikTok, katakanlah you jumpa audience ni semua dari TikTok, kan? Jadi maksudnya depa dah familiar tentang TikTok. Habis kalau depa dah familiar dengan TikTok, bukalah store kat TikTok tu. Janganlah pergi buka kat tempat lain. Orang kat TikTok, jadi depa ni pergi kat website aku. Website aku ni apa? Website ABC dan product.com. Bukanlah, itu tak wujud, I cakap saja. Pergi website sana, pergi beli barang. Taklah mereka nak beli, dah mereka kat TikTok. Bagilah mereka beli kat TikTok direct. Macam tu, okay?